Pengenalan tentang metafizik ini merujuk kepada sesuatu yang melampaui batas pemikiran. Sebagai contoh, uh, ialah falsafah tentang isu kewujudan alam, realiti, kemanusiaan dan lain-lain. Pemulaan metafizik ini daripada Aristotle memberi syarahan tentang fizik pada awalnya sebelum memperkenalkan bidang yang lebih terperinci mengenai realiti iaitu metafizik. Meta dimaksudkan dengan lampaui atau disebalik manakala fizik adalah dunia fizikal. Contoh paling popular mengenai bidang metafizik adalah Aristotle menerapkan bahawa objek akan bergerak ke tempat semula jadi. Tempat semula jadi boleh dibicarakan sebagai uh, pusat bumi. Benda ini telah dibincangkan uh, di dalam konteks kosmologi dan falsafah alam semula jadi. Walaupun uh, Isaac Newton telah menutup andaian metafizik tersebut dengan merumuskan hukum graviti. Ada dua pengertian utama dalam metafizik iaitu unsur falsafah dan keagaman atau luar alam nyata. Dari pandangan umum, kita selalu fikir hubungan manusia dengan alam ini sekadar tentang keperluan kita seperti air, darah dan makanan. Tapi dalam metafizik, hubungan ini jauh lebih dalam. Ia bukan sekadar fizikal, tapi menyentuh soal hakikat kewujudan, tujuan hidup dan bagaimana alam ini sebenarnya berfungsi dalam satu sistem yang besar. Pertama, metafizik menganggap manusia dan alam sebenarnya datang daripada sumber yang sama. Kita wujud daripada unsur alam seperti tanah, air dan udara. Maknanya, kita bukanlah benda yang asing dalam dunia ini. Kedua, dalam metafizik, alam tak bergerak sesuka hati tau. Dia ikut hukum alam. Contohnya macam keseimbangan, sebab akibat dan juga kitaran hidup. Hukum ni bukan manusia yang buat tapi sudah wujud sejak azali lagi. Jadi bila manusia hidup selari dengan hukum ini, semuanya lebih harmoni. Ketiga, metafizik kata alam ni wujud bukan tanpa sebab. Setiap perkara dari hujan, tumbuhan, sampai peredaran planet lah. Semuanya ada tujuan dan hikmah dia sendiri tau. Bila kita tengok alam dengan lebih mendalam, sebenarnya kita boleh belajar banyak benda tentang kehidupan dan tentang diri kita sendiri. Manusia pula diberikan akal untuk memahami semua ni. Dengan akal, kita boleh faham fenomena alam dan seterusnya belajar daripada uh, apa yang berlaku. Akal inilah yang membezakan kita daripada makhluk lain dan ianya datang dengan tanggungjawab supaya ilmu yang digunakan itu adalah betul. Dalam metafizik, menjaga alam bukanlah sekadar amalan baik tapi ianya adalah satu tanggungjawab moral dan spiritual. Kalau kita rosakkan alam, maksudnya kita tak selari dengan hukum alam yang sepatutnya. Manusia dan alam ni sebenarnya saling memerlukan. Kita perlukan alam untuk hidup, dan alam pula perlukan manusia untuk dijaga dan diurus dengan baik. Bila kedua-duanya saling bekerjasama, wujudlah keseimbangan. Realiti kehidupan kita terdiri daripada uh, benda yang disentuh iaitu fizikal dan rohani ataupun mungkin sebagai idea. Jika laku manusia sering dikaitkan dengan hubungan, hubungan Tuhan mana cara mereka berfikir tindakan mereka dan segala perbuatan mereka ada kaitan dengan hubungan mereka dengan Tuhan perbincangan ini tentang ketuhanan dan persoalan tentang kewujudan mereka dalam bidang falsafah dikenali sebagai teologi Teologi iaitu hasil pertimbangan akal manusia tentang ketuhanan, agama dan kerohanian. Percayaan manusia juga dipengaruhi oleh geografi dan budaya. Contohnya, masyarakat Eropah yang ramainya menganut agama Kristian manakala masyarakat di Arab pula lebih cenderung kepada agama Islam. Dalam persoalan ketuhanan, ada banyak juga pandangan yang berbeza. Kadang-kadang, pandangan sains dan metafizik tidak sependapat. Sebab itu ada yang berpegang kepada teori evolusi Darwin yang bergantung pada pemerhatian dan bukti saintifik. Pengikut metafizik pula percaya kepada ajaran agama dan kepercayaan masing-masing berdasarkan dalil dan kerohanian. Dalam metafizik, Tuhan merupakan punca pertama kepada segala kewujudan. Tuhan merupakan pencipta dan pengatur alam yang tidak bergantung kepada sesiapa dan juga bersifat sempurna dan mutlak serta menjadi sumber nilai moral dan tujuan hidup manusia sejagat apa itu kronian? Kronian itu adalah menunjuk kepada aspek dalaman manusia yang berkaitan dengan roh iaitu bahagian spiritual yang membentuk nilai, emosi dan kepribadian mereka. Aspek kronian sentiasa berkaitan rapat dengan perasaan dalaman seperti ketenangan, ketenangan kasih sayang dan kesedaran diri. Ia merupakan alat gabungan antara emosi dan akal yang dalam membentuk diri seseorang kebaikan hubungan insan dengan Tuhan yang pertama kesedaran fitrah. Di mana manusia secara fitrah sedar bahawa kita datang daripada pencipta. Jadi hubungan Tuhan bermula daripada kesedaran itu. Yang kedua pula ketergantungan manusia. Kita sebagai manusia serba terbatas sebab itu kita bergantung kepada Tuhan untuk tunjuk perlindungan dan rezeki. Yang ketiga pula mengenai mengenal Tuhan melalui akal dan wahyu. Di mana akal melihat tanda-tanda kewujudan Tuhan manakala wahyu memberi kebenaran yang tidak dapat dicapai oleh akal semata-mata. Yang keempat, tujuan hidup. Hubungan dengan Tuhan yang membuat manusia faham bahawa hidup kita ada tujuan dan tanggungjawab, bukan sekadar wujud tanpa arah. Sistem-sistem metafizik. Ada beberapa sistem metafizik. Yang pertama, uh, fahaman ateisme. Mereka percaya bahawa Tuhan itu tidak wujud. Mereka hanya percaya kepada realiti alam yang terhad saja seperti manusia, alam sekitar fizikal, dan idea sahaja fahaman yang kedua fahaman agnotism, mereka percaya bahawa manusia tidak boleh mengetahui kewujudan Tuhan itu sama ada Tuhan itu wujud ataupun tidak mereka berpendapat bahawa fahaman manusia mengenai Tuhan ini adalah terhad disebabkan oleh kekangan pemikiran manusia itu sendiri fahaman ini tidak menafikan bahawa manusia mempunyai kebolehan atau kemampuan untuk mengetahui kewujudan Tuhan yang ketiga, Pahamentisme. Pahament ini percaya bahawa Tuhan itu wujud, tetapi ianya tidak dapat dikesan melalui panca indera yang lima dan juga pemikiran yang rasional. Pahament ini terbagi kepada dua aliran yang pertama, Monotisme. Monotisme ini mereka percaya bahawa Tuhan itu wujud dan hanya ada satu sahaja. Contohnya agama Islam. Kita percaya bahawa Allah adalah Tuhan kita. Dalam Monotisme ini, uh, mereka percaya akan kasih keesaan Tuhan dan uh, pemahaman Tauhid dalam Islam. Yang kedua, aliran politizm. Aliran ini, mereka percaya bahawa Tuhan wujud lebih daripada satu. Contohnya, dalam agama Buddha, mereka percaya adanya Tuhan Shiva. Manakala dalam agama Kristian pula, mereka percaya adanya Tuhan Yesus. Pluralisma, konsep yang luas tentang penerimaan agama-agama yang berbagai. Kefahaman ini tentang tiada satu agama yang tunggal dan eksklusif untuk dari sumber kebenaran. Penerimaan kebenaran wujud non atau lebih agama dengan penekanan aspek-aspek yang diterima oleh agama-agama tersebut. Seterusnya, Atonisma, Paradigma falsafa yang lahir di Yunani kuno yang menganggap bahawa realiti dan keseluruhan diri terdiri daripada zarah-zarah yang berbeza mengikut atomisme atomisme menyenjukan teori bahawa dunia alam terdiri daripada dua benda yang saling berlawanan dan tidak dapat dibahagi idealisme teori yang menyatakan kehujan hakiki bukan bersifat material tetapi bersifat mental idea atau kerohanian mengikut george buckley mengatakan bahawa kita tidak mengenali jasad yang berada di luar capaian Indera, kita secara langsung tetapi hanya mempunyai sensasi atau image akan jasad tersebut di dalam dalam minda kita. Sensasi atau image itu adalah bersifat mental bukannya fizikal. Kemajuan ilmu merujuk kepada perkembangan pengetahuan manusia dan masa ke semasa di mana pengetahuan ini mempengaruhi tamadun, moral, teknologi dan cara manusia memahami dunia. Ia meliputi penemuan baharu, ciptaan baharu, teori yang lebih baik dan pemahaman lebih mendalam tentang realiti. Hubungan metafizik dengan kemajuan ilmu terbagi kepada dua. Yang pertama, memahami asas realiti. Metafizik menimbulkan soalan mengapa yang melangkaui skop sains implikasi seperti mengapa sesuatu wujud sesama sekali atau apakah sifat kesedaran. Persoalan asas ini telah mengilhamkan jalan baru untuk penyiasatan sentimen pencarian teori of everything dalam fizik adalah contoh model dorongan metafizik untuk kesatuan dan pemahaman holistik. Yang kedua, pemahaman diri manusia. Metafizik menjawab persoalan tentang kehendak bebas, identiti dan hubungan minda badan manusia yang membentuk pandangan seseorang ini. Ia juga mempengaruhi pemikiran kita dan sosial yang berbeza kepada manusia dan pemikiran badan. Sisi seterusnya menerangkan bagaimana sains itu sendiri lahir daripada metafizik. Menurut sejarah, Sains bermula daripada falsafah dan metafizik menjadi asas kepada banyak konsep saintifik. Contoh konsep ialah sebab akibat, kewujudan masa dan ruang dan hukum alam. Semua konsep ini adalah andaian metafizik. Walaupun ia tidak dapat diuji secara langsung, saintis memerlukannya untuk membina teori dan mentafsir penemuan mereka. Kemudian timbul persoalan, bolehkah kemajuan ilmu berlaku tanpa metafizik? Jawapannya ialah tidak. Tanpa metafizik, Kebangan ilmu akan terbantut Ini kerana sains memerlukan ada yang asas Seperti wujud realiti objektif Dan prinsip sebab akibat Jika asas ini tiada Pengetahuan manusia akan menjadi sangat cetek Kita hanya tahu apa yang berlaku Tetapi kita tidak akan memahami Mengapa ia berlaku Kerangan pemahaman ini akan menghadkan kreativiti dan menghentikan penerokaian ilmu-ilmu baru. Sebagai kesimpulan, metafizik ialah satu bidang yang membantu kita memahami realiti secara lebih mendalam bukan hanya apa yang dapat dilihat tapi juga aspek roh, jiwa dan alam gaib. Melalui metafizik, kita dapat mempergukuhkan kesejahteraan diri kerana ia memberi panduan tujuan hidup untuk menstabilkan emosi, rohani dan sosial. Ia juga membentuk cara berfikir yang kritikal, mendalam dan beretika. Sekaligus mengelakkan empati, toleransi dan hubungan yang sosial yang harmoni.